Ok, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita jumpa lagi pada hari ini. Ma isma hadha al-yawm? Yawmun? Ayuh, ya hadha al-yawm yawmun yawmul ahad. InsyaAllah kita sambung lagi pembelajaran kita. Minggu lepas kita dah belajar tentang membaca petikan. Dan minggu ni kita akan belajar tentang untuk membina ayat. Okey. Apa tajuk dia ialah at-tadbir qat. Okey, ini tajuk kita yang kita akan belajarlah. Okey. Kita akan guna buku teks. Siapa yang ada buku teks boleh buka buku teks tahu fi safha 39. So apa? 39. Okay. Okay. Daripada buku teks boleh buka buku teks untuk tengok. Sambil tengok video Ustaz boleh tengok buku teks, tak ada masalah. Okay. So bila cakap pasal tadbir qat ni, kita akan membina ayat. Okay, bina ayat. So apa perkataan-perkataan ada yang ada dalam buku surat tu? Kita ada perkataan Haza. Haza apa? Ini. Okey. Dan kita ada perkataan Hazihi. Hazihi apa pula? Ini juga sama pula. So Haza, Hazihi. Mana satu? Okey, Haza tu siapa? Tu lelaki. Kalau Hazihi tu perempuan. Puan. Ayuh, santum. Okey. Apa perkataan yang lain yang ada dalam buku surat tu? Kita ada nama orang. Apa nama dia? Kita nama Ali. Aliyun. Apa lagi? Kita ada Sodiki. Sodiki. Apa lagi? Kita ada Sodikoti. Sodikoti. Okey, dan kita ada budak. Kita ada budak. Okey. Ustaz tanya, apa beza Sodiki dengan apa beza Sodikoti? Ha? Okey, Sodiki untuk lelaki, kawan saya untuk lelaki, dan Sodikoti Sodikoti untuk perempuan. Ayuh, ahsan tu. Okay, pandai, good. Okay. Okay, dan kita tengok ada lagi. Ada perkataan Umruha. Umruha dengan Umruhu. Perkataan lebih kurang sama. Apa beza dia? Okey, beza dia ialah kalau ha dia tambah alif, kalau hu tak ada alif kat dekat belakang. So yang membezakan dia ialah kalau umraha ni untuk perempuan. Kalau umruhu untuk dia lelaki. So apa maksud umraha umruhu ni? Maksudnya umur dia. Contoh kalau umraha untuk perempuan, umur dia kasih. Ataupun kalau umur dia siapa lah dalam kelas tu, Fatihah. Okey. Okay, kalau umur dia Hakimuddin. Ataupun umur dia Zubai. Okey. Okey. So perkataan apa lagi ada? Okey, nombor-nombor lah. Dan perkataan yang terakhir lah sana watun. Sanawatun. Sanawatun ni apa? Tahun. Okey. Tengok balik. Okey. Sodiki. Sodikoti. Lupa. Saya lupa nak tekan. Apa maksud Sodiki? Apa maksud Sodikoti? Okey. Sodiki ialah kawan saya untuk lelaki. Dan Sodikoti ialah kawan saya untuk perempuan. Okey. Jangan terlukar. Okay. So, kita dah tahu maksud-maksud. Kita cuba buat satu ayat.
Okey. Okey. Ustaz ambil perkataan haza. Haza. Okey. Haza apa? Ini kan. Okay. Haza Ali. Ini ialah Ali. Okey, kalau kita kata umur dia, Ali ni siapa? Laki ke perempuan? Laki. Okey, Ali laki. So kita akan guna umruha ataupun umruhu. Ha, kita tengok balik. Ha, umruha ke umruhu? Umruhu, pandai. So kita akan guna umruhu. Umruhu, umur dia, katakanlah dia 6. 6 tahun. Okay, kita tulis huruf 6. Tu tulis tahun. Tahun apa dia? Sanawati. Sanawatin. Ayuh. So jadilah satu ayat. Hadha Ali umruhu tis'atun tis'ah situ sanawatin. Okay, ini Ali dan umur dia 6 tahun. Ha, dah dapat satu ayat. Okey, kita buat contoh ayat lain. Okey, kita guna hazihi pula, okey. Hazihi. Hazihi. Kita ambil sodikoti, okey. Sodikoti. Hazihi sodi koti. Sodi koti. Ini kawan saya. Okey, sodikoti kawan saya untuk perempuan. Hada sodikoti. Okey. So kita guna umruhu ke umruha? Okey, lelaki tadi kita guna umruhu, kalau perempuan kita guna okey, kita akan guna umruha. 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 katakanlah dia 9 tahun. Okay, kita tulis huruf 9, nombor 9. Dan kita tulis sanawa. Okay. Sanawa. Sanawatin. Okay. So jadilah satu perkataan. Hadihi sodikati. Ini kawan saya. Umruha tismu sanawatin. Umur dia ialah 9 tahun. Aha. Kan senang je kan nak buat ayat kan. Okay. So boleh tengok sini. Sebab ada beritahu. Okay. untuk latihan, saya akan minta antum buat 4 ayat je. Okay. Boleh guna hazihi sodikoti dengan hazihi huda, ataupun nak tukar nama orang lain pun tak apa. Nak katakan nak guna hazihi fatiyah ataupun hazihi damia. Okay. Ataupun haza. Haza nak tukar orang lain. Haza faiz ataupun haza muiz pun tak ada masalah. Okay. Umur pun tak kisah. Yang penting umur tu gunakan nombor yang ada dekat nama tu. Okey, 4 ayat saja perlu kena buat. Tak banyak, okey. Okey, boleh? Ayuh, asan tu. Okey, so rasa itu saja pembelajaran kita pada hari ini. Soalah kita tangguh pembelajaran kita jumpa lagi 2 minggu akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.